Assalamualaikum. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada warga UiTM yang dihormati. Pada pagi ini, uh, kita ada satu topik yang berdasarkan feedback daripada topik kita yang lampau Dr. Betul, betul ya, Syam. Betul, Asal. Betul. betul Dr. Nadia. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Apa khabar? Alright. Diharap warga UiTM semua berada dalam keadaan sihat walafiat dan bahagia kerana sekarang ni adalah uh, bagi warga pendidik ini adalah waktu selemasi yang kita dapat menarik nafas lega sedikitlah. Kan Patricia? betul Syab? Uh, betul. Dan uh, terutama sekali kita ucapkan ribuan uh, terima kasih dan tahniah kepada semua pensyarah UiTM dan juga pelajar-pelajar kerana kita telah berjaya mengharungi semester Mac Ogos 2022 dengan jayanya dan uh, saya pasti kita telah melakukan yang terbaik dan uh, apa sahaja keputusan yang diterima oleh pelajar uh, kita harap boleh diterima uh, mungkin yang mana bernasib baik uh, kita raikan yang mana yang tidak bernasib baik uh, kita usaha lagi insyaallah eh, dan pastinya kejayaan akan berada di hujung sana nanti Dr Nadia dan betul Dr. Nadia, Nadia. Allah, ya hmm. dan Bias dan sebenarnya uh, 30 minit adalah feedback uh, daripada yang lepas uh, yang mana semua say yes Ataupun semua kata on Untuk kita lihat kepada perkara uh, cdl SQI untuk program level Alright Jom kita tengok Dr. Syam Alright Okay uh, Menarik sekali tuan-tuan dan perempuan uh, Apa boleh kita melihat kepada konteks cdl SQI uh, Seperti yang saya katakan yang lepas uh, Kebanyakan kita melihat kepada kepentingan kepa uh, Terhadap kursus At cost level But somehow or rather, Sebagai pembangun program Dr. Nadia Uh, kita juga perlu melihat secara holistik uh, bukan hanya melihat kepada kepentingan Kepada kos mata-mata uh, Jadi uh, dalam konteks program level ini sedikit uh, berbeza Bukanlah saya kata berbeza dalam konteks bagaimana ianya dijalankan Berbeza melihat kepada aspek-aspek penting uh, dalam kita meningkatkan keupayaan uh, Bukan sahaja keupayaan menawarkan program tersebut Tetapi juga melihat kepada uh, Uh, kata apa peluang-peluang penambahbaikan yang boleh kita lakukan baik uh, untuk pensyarah ataupun untuk pelajar ataupun apa-apa perkara yang melibatkan kepada persekitaran pembelajaran. Jadi itu nota-nota saja. Um, saya just nak recap uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat ini adalah dokumen-dokumen penting yang perlu uh, difahami dan juga perlu dirujuk dan saya senaraikan dokumen-dokumen tersebut bermula dengan MQF framework pergilah kepada Kopia pergi kepada Kopa those who are interested dengan Kopa ODL you akan juga merujuk kepada Kopa ODL merujuk kepada program standard dan yang terakhir sekali adalah guideline for good practices semua maklumat Dr. Nadia is accessible di MQA portal dan kita boleh dapatkan dia melalui Google sebenarnya Dr. Nadia betul Jadi, oh, semua kita boleh download kan Dr Syam for yeah, free semua sahaja. kita boleh download for free is a document yang kita boleh gunakan sebagai asas ataupun rujukan kita uh, untuk melihat bagaimana uh, untuk menjawab isu-isu yang berkaitan dengan keseluruhan area yang saya katakan uh, pada webinar yang lepas ada 7 area ada 98 standard dan uh, itu merujuk kepada kopa kalau kita lihat kepada dokumen-dokumen yang lain juga ada beberapa perkara yang perlu diperhatikan jadi uh, mungkin nampak sedikit lenti di sini tapi saya cuba permudahkan. Bila kita bercerita dalam konteks mechanisms of program monitoring, reviewing and continual improvement, sangat jelas sekali di peringkat uh, higher education we should have a clear policy and appropriate mechanism so disebabkan itulah kita, kalau kita dapat lihat bagaimana uh, besarnya peranan INCA dalam memastikan bahawa semua program yang dijalankan menepati quality-quality ataupun standard-standard yang telah pun ditetapkan itu kalau kita lihat kepada INCA. dan kita juga mempunyai polisi policy polisi tertentu untuk memastikan semakan curriculum kita berlaku dengan baik uh, pentaksiran dan pelayanan kita berlaku dengan efisien dan sebagainya dan kesemua polisi ini adalah untuk menyatakan komitmen kita uh, kepada MQA sebagai uh, orang kata apa uh, higher education provider yang ingin menawarkan program and of course yes uh, dalam konteks ini perlu ada satu quality assurance unit uh, sama ada uh, kalau di, di, di tempat kita kita ada INCA dan di setiap fakulti dan PTJ cawangan dan selainnya ada ketua uh, kata apa unit quality masing-masing adalah untuk memastikan bahawa internally quality issues itu boleh dikawal dan diselia. Dan di situlah bermulanya internal program monitoring and reviewing. We try to engage dengan stakeholder dan melakukan reporting-reporting yang sesuai untuk memastikan bahawa secara internalnya isu-isu berkaitan dengan CQI ini telah pun dilihat sebelum external audit datang. Jadi Dr. Nadia, kita sebenarnya bukan saja nak tunggu uh, external audit datang saja internally kita perlu bersedia kan dan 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 langkah-langkah yang kita ambil ini pada hari ini dan juga pada sebelum-sebelum ini adalah untuk pastikan langkah kawalan secara internal telah pun berlaku in inisiatif secara internal telah pun berlaku inovasi secara internal telah pun berlaku dan memang benar uh internal will give you a different feedback external akan bagi a different feedback tapi apa yang kita nak lakukan adalah respond terhadap perkara-perkara penambahbaikan and and of course yes uh, ada banyak perkara juga Dr Nadia yang kita boleh lihat uh untuk memastikan quality uh, ini dapat berlaku dengan baik contohnya kita melihat kepada student performance the progression attrition graduations uh, employment mesti dianalisa ini yang kita katakan kelangsungan sesuatu program itu bukan bukan hanya melihat kepada penawar program semata-mata, tapi kita nak melihat bagaimana prestasi-prestasi pelajar ini diukur dan bagaimana keboleh pasaran graduan ini memperlihatkan bahawa keperluan setiap program akademik yang ditawarkan. Dan and of course yes ada kalanya, ada ketikanya ada setengah program itu juga mungkin kurang mendapat perhatian ataupun kurang mendapat sambutan. Jadi bukannya uh, dan ini perkara yang perlu kita selesaikan secara internal perlu ada actions ataupun further action to make sure that kita boleh menambah baik program tersebut dan program yang baik tak semestinya tidak boleh melakukan uh, penambahbaikan ataupun komen-komen tertentu ianya perlu berlaku secara berterusan dan inilah kita katakan sebagai bagaimana quality assurance dan juga uh, penarafan ataupun uh, kebolehan sesebuah universiti itu menawarkan program yang kompetitif kepada Uh, bukan sahaja uh, kepada pelajar-pelajar kita Mampu menarik stakeholder-stakeholder yang lain Berminat dengan program-program yang ditawarkan Jadi Dr. Nadia, it's a very simple one Kalau kita melihat kepada CQI cycle at program level Must have plan, implementation, monitoring And also to improve It's a very simple one Tapi apa yang saya nak kongsikan Bukanlah perkara tersebut Ini adalah input-input yang kita boleh gunakan dalam program monitoring Saya keluarkan beberapa dimensi Supaya kita boleh menggunakan dimensi-dimensi ini Dalam pelaporan kita right. Jadi kalau kita lihat Ada beberapa uh, dimensi yang kita boleh sentuh Contohnya student enrollment right. Kita bercerita tentang retention rate The completion of progressions Ataupun the proportions uh, in award category Different attainment among student subgroups the, uh, referral, referral dan juga failure rates I think that um, student uh, enrollment juga memainkan peranan yang sangat penting dan memberikan kesan yang sangat besar juga terhadap sesebuah program. Kan kalau kita boleh lihat Dr Nadia contohnya kita ada intake untuk perdana eh yang mm -hmm. insya-Allah kita akan ambil sekitar dalam bulan uh, Oktober ini. Of course yes, mungkin ada perbezaan dengan intake-intake intake penerapan yang belakang berlaku pada maybe September ataupun April semester akan datang. This kind of uh, orang kata apa uh, admission ataupun student enrollment sedikit sebanyak juga akan memberikan kesan terhadap pencapaian pelajar-pelajar. Jadi -pelajar. ini juga antara peluang yang boleh kita lihat bagaimana reaksi sesuatu program itu berbeza mengikut kepada kohort masing-masing. Yang kedua Dr Nadia, kita boleh melihat kepada student articulation and pathway. Kan bagaimana uh, kita nak menghubungkaitkan um, student performance uh, ataupun atterations dan pada masa yang sama juga kita melihat kepada bagaimana kita nak menambah baik Uh, hasil pembelajaran pelajar ber, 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 berkait rapat juga dengan on kata apa student enrollment dan juga kita nak lihat juga the reduction in the drop out rates dan kita lihat juga Dr Nadia sepanjang pandemik yang berlaku ini uh, kita lihat ada beramai juga pelajar-pelajar yang drop out kan hmm. ada juga pelajar-pelajar yang tidak berminat dengan program yang ditawarkan bagaimana kita nak melihat uh, atau bagaimana kita nak mengambil satu langkah Supaya kita boleh mengatasi isu-isu Dan ini sebenarnya perkara-perkara yang perlu Dibincangkan internally bersama Dengan department members kita Dan rata-rata Dr. Nadia Boleh saya katakan bahawa uh, Ada kadang kalanya bukan kerana program itu Tidak bagus, bukan kerana program itu Tidak kompetitif Kadang-kadang ada isu-isu yang Mungkin Uh, menjadikan Sesebuah program itu Mungkin kurang mendapat sambutan Dan Untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan Kesemua data-data Berkaitan dengan Student enrollment ini Kita boleh dapatkan Melalui bahagian, bahagian Pengambilan pelajar Dan bahagian pengambilan pelajar Akan memberikan kita Maklumat-maklumat tertentu Bagaimana Orang kata apa Daftar uh, Orang kata Tawar uh, Sorry Unjur tawa daftar Dan kita boleh lihat Bagaimana Program-program uh, uh, ini Mendapat sambutan Daripada pelajar-pelajar kita sendiri. Dan perkara yang ketiga Dr. Nadia yang saya rasa semua orang akan lihat adalah student performance in which ah kan ini saya katakan tadi. Student performance ini boleh kita differentiate. ataupun boleh kita lihat isunya berdasarkan kepada yang pertama mungkin enrollment tadi yang saya katakan tadi, mungkin the progression level, mungkin the program in, uh, on the program level dan kesemua perkara-perkara ini boleh dianalisa. Jadi Uh, kalau kita duduk bersama di department level, kita hmm. boleh melihat isu performance level ini uh, across the board, across yes. courses, maybe across semester. Jadi hmm. ini antara perkara-perkara yang kita perlu analis. Dan saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana PLO attainment, indicate certain information to make sure that kita boleh melakukan penambahbaikan. Kita boleh melihat kepada OFI (Opportunity for Improvement) supaya kesemua perkara-perkara ini dapat dilihat dengan lebih jelas dan ianya dapat diselesaikan secara uh, lebih sistematik. Dan kita tidak boleh menolak juga bahawa the curriculum changes uh, from modules ataupun cost monitoring berdasarkan kepada maklumat uh, CQI Cost level kita boleh gunakan itu juga sebagai feedback ataupun uh, ada some sort of maybe uh, aduan ataupun komplain yang dilakukan oleh oleh pelajar-pelajar berkaitan dengan kursus-kursus tersebut. Maka ini juga boleh menjadi satu penanda aras bahawa there are some courses, there are maybe uh, some um, syllabus or topic memberikan kesan signifikan terhadap sesebuah kurikulum Betul. Dr. Syamsul, um, Terlanjut, Dr. Syamsul berceritakan tadi tentang domain-domain ataupun input-input yang sesuai untuk dibincangkan. Yeah. Um, saya ada ingin memetik satu soalan daripada hmm. perbincangan webinar kita yang lepas. Ya. Uh, beliau bertanyakan, uh, bila pensyarah telah meletakkan uh, these are the possible actions to be taken, siapa yang bertanggungjawab untuk implement action tersebut dan siapa yang bertanggungjawab untuk monitor Uh, melihat action tersebut telah diimplement Dr Syah. Alright, uh, macam saya katakan daripada webinar yang lepas, uh, ada tiga tahap. Uh, the monitoring and reviewing itu boleh berlaku. Yang pertama adalah di, di peringkat program itu sendiri. Kan uh, I think that most of the issue yang berlaku adalah melibatkan program itu sendiri. Yang mana ianya boleh diselesaikan di peringkat tersebut. Ada satu dan satu masa dan ketika ini memerlukan perhatian yang sedikit lebih di peringkat institutional. Jadi uh, ini juga perlu di uh, orang kata apa perlu disampaikan bermaksud sebagai uh, seorang uh, orang kata apa resource person ataupun program developer you need to sort out isu mana yang boleh diselesaikan, isu mana yang tidak boleh diselesaikan, yang memerlukan perhatian uh, orang kata apa, uh, PTJ-PTJ tertentu. Kan contohnya kita ada, maybe lah kita kata uh, we need to improve our LMS. Maka orang yang bertanggungjawab adalah ISEP. Kan, we need to improve, uh, we need to think of how to solve issue berkaitan dengan unjur tawar daftar. dan the, the, the respective uh, PTJs adalah bahagian pengambilan pelajar. Jadi these are the things yang kita kena lihat dengan jelas. Ada kalanya kita memberikan input tetapi kita tidak ee uh, kata apa Menghubungkan input-input tersebut dengan PTG-PTG tertentu dan ianya akan berhenti di situlah Dr Nadia. Kan? Jadi kita nak dia bersifat continual. Maksudnya mm -hmm. kesemua maklumat Betul. tersebut perlu disampaikan kepada pihak yang bertanggungjawab. Dan itulah kerja kita di BPPA sebenarnya Dr Nadia. Kan? Apabila kita dapat input dan kita akan salurkan terus kepada uh, respektif PTG yang berkaitan. Alright. So kita pergi poin yang seterusnya Dr Nadia. a uh, ada kalinya kita boleh melihat juga uh, suitable input for program monitoring. Pertama kita, uh, yang seterusnya kita boleh lihat kepada academic staff review. Kan? Ini academic staff ni pun saya rasa sangat penting kan. Uh, orang yang mesti pakar dalam bidang, orang yang uh, kata apa? a uh, pensyarah yang mampu memberikan uh, ataupun mampu memberikan uh, sesuatu yang berkaitan dengan uh, pengetahuan ataupun uh, kemahiran yang bersesuaian dengan program tersebut. Dan ini sebenarnya sangat-sangat penting kerana uh, academic staff review ada kalanya kita lihat ada staff yang masuk dah mengajar 10 tahun, 5 tahun nampak kurang orang kata apa, kurang uh, berlakunya peningkatan terhadap diri beliau. So apakah bentuk latihan, training, upskilling, reskilling yang boleh diberikan dan kita boleh address mereka kepada ILD pula. Jadi These are the things yang kita kena rancang dan kita kena aturkan I think that we have a lot of list uh, senarai latihan berkaitan dengan PDP, DILD just a matter of you want to pick up which one suitable for you dan Jadi ini benda-benda yang kita boleh majukan ke depan uh, Dan seterusnya adalah resources Kan, kita mengajar tidak ada resources yang cukup akan menyusahkan kita Kan, kita kita uh, ada resources yang limited ini sebenarnya uh, akan menyukarkan kita juga kerana apa? Kerana kesemua resource-resource tersebut akan digunakan untuk membantu PDB kita. Jadi if the resources tak cukup, apakah langkahnya mungkin kena mohonkan ke benda hari? Jadi these are the things. Kan ataupun misalnya kata kita kata lab tak ada, komputer tak ada. Then we have to tell kepada PPII. Jadi these are the things yang kita kena salurkan. Jadi barulah maklumat-maklumat atau kepentingan itu nyata dan jelas. Kan kita kita berikan kepada stakeholder yang tertentu. Graduate attainments. Yang ini saya rasa sangat penting. Kan dalam kita melihat kepada kesemua program, graduate attainment sangat penting. Saya akan tunjukkan satu contoh kepada tuan-tuan dan perempuan dan bagaimana kita melihat change of external regulating yang melibatkan policy, standard and market demand juga sepatutnya kita memberi reaksi yang sama. Okey Dr. Nadia, uh, kita boleh melihat kepada dua aspek. Pertama, CQI at program level dalam bentuk activity. Yang kedua dalam bentuk enhancement jadi macam saya katakan tadi, the activity must be something that you indicate how we link our uh, learning outcome, learning objective, and how do we collect our data dan bagaimana kita gunakan the result to compare our actual target dengan our desired targets. So these are the things yang kita patut lihat pada program monitoring activity. But when it comes to the program monitoring enhancement, kita nak melihat bagaimana we identify the area of improvement. Kan, bagaimana kita melihat. Tindakan-tindakan yang bersesuaian Kan berdasarkan kepada Masa yang ada pada kita Jadi these are the things yang Dua perkara yang perlu kita lihat juga Pada masa yang sama dan dalam Konteks UITM Dr. Nadia Kita ada dua pendekatan Pengukuran ataupun measurements Yang pertama kita panggil sebagai indirect measures Kita hmm. ada entrance survey Kita ada exit survey Kita ada SUFO Kita ada OBE kopologi Yang ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan dah ada siap-siap lah dekat dalam kita punya sistem CDS UPI. Oh. For the for the direct measures kita akan tengok kepada grades dan juga PLO attainment. Ha, jadi I think grade tu tak jadi masalah sebab semua boleh lihat grade. Yang orang tak jarang-jarang lihat adalah PLO attainment. Is the PLO attainment has been extracted from our system yang kita boleh melihat PLO attainment daripada semester 1 sehingga semester ke-8. Persoalannya Siapa yang dapat lihat Payload attainment ini Betul uh, Kan Jadi dalam konteks uh, Dalam sistem kita Orang yang dapat melihat Payload attainment ini Adalah Sama ada KPP Ketua Pusat Pengajian Timbalan dekan akademik Timbalan rektor akademik Ataupun dekan Atau akade, Pendolong pendaftar kanan Akademik Yang boleh melihat Payload attainment ini Jadi sangat menarik Dr. Dotisha macam mana kita dapat pilot attainment ini? Ha, ini soalan seterusnya. Kita dapat pilot attainment ini daripada sistem iras yang kita masukkan markah menyokong PLO dan kemudian data tersebut dipindahkan ke dalam di dalam bentuk pilot attainment and we can grab all of this information dan kita lakukan analisa secara menyeluruh melihat kepada attainment attainment yang telah pun dicapai oleh pelajar-pelajar kita. Alright Menarik kan? Ini antara perkara-perkara yang perlu dilihat di peringkat uh, program sebenarnya Dan inilah sebenarnya perkara-perkara yang memberikan kita indikator bagaimana nak menambah baik Kerana uh -huh. ada certain PLO yang memang dah sangat baik prestasinya Ada certain-certain certain PLO yang kita perlu tambah baik prestasinya Jadi saya tunjukkan satu simulasi kepada tuan-tuan dan perempuan ini adalah satu reka bentuk program X Sajadan Muda X Yang mana mengandungi elemen-elemen kurikulum Seperti OBE Constructive Alignment SDG Future Outcome Domain The Fourth Industrial Revolution uh, Elective Multidisciplinary Blended Learning MOOCs And everything So meaning that I'm extracting a Samples of one Curriculum uh, Yang mempunyai sifat-sifat Future Ready Curriculum Jadi kebetulan Program yang saya gunakan ini adalah program yang menggunakan MKF 1.0 kerana program ini mempunyai maklumat yang lengkap lah. Jadi tapi ini kita gunakan sebagai simulasi semata-mata. Eh. Jadi dalam konteks tersebut, kita boleh lihat bahawa dalam reporting ini, kita boleh melihat frekuensi jenis pentaksiran program yang telah dijalankan oleh program tersebut dan berapa banyak frekuensi tersebut telah dijalankan mengikut kepada PLO-PLO yang telah pun dipetakan. Jadi, kita nak tengok the pattern of assessment dan berapa banyak frekuensi yang digunakan untuk menguji PLO-PLO tersebut. So, what happen next? Ini adalah analisa keseluruhan program uh -huh. Sajana Muda X. So, maksudnya daripada semester 1, we accumulate sampai lah semester 8 lah contohnya. These are the result of that kind of uh, performance. Uh -huh. Jadi, performance performance inilah nanti yang kita akan nilai. Jadi, baik tengok di sini PLO1 dia dapat 2.85 kumulatif eh. Uh, ada PLO yang tinggi 3.81, 3.67, 3.58. Yang kita nak tahu bukan sahaja yang rendah. Kita nak tahu juga yang tinggi tu disebabkan oleh apa. Jadi, apa yang saya buat di sini adalah kita lakukan analisa perbandingan jurang di antara pelajar yang cemerlang dengan pelajar yang tidak cemerlang. Dengan pencapaian sebenar yang perlu di, di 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 apa perlu dicapai oleh setiap pelajar. Jadi kalau kita lihat di sini Dr. dia yang yang kumulatif tu yang kita nak tu yang warna biru tu mm -hmm. right tapi kalau kita lihat yang kurang cemerlang tu lebih satu bar tidak baik berbanding dengan yang cemerlang. Maksudnya ada jurang yang sangat besar pada PLO1, mm -hmm. PLO3 dan PLO6, juga PLO8. Mm -hmm. Tapi ironinya Dr. Nadia Bila kita buat semakan curriculum Kita tidak melihat aspek ini Betul Kita so, buat total revamp Meaning that PLO yang dah sedia baik Kita revamp juga That's why process of semakan curriculum Become tiring because of kita tidak menggunakan data untuk melihat aspek-aspek penting. Jadi jadi kan, Dr. Syam daripada analisa yeah. kumulatif ni kita juga compare balik against our program aims. What we, we intend, intend to produce. Betul kan betul. Dr. Syam? Betul. Betul. So kalau tengok dekat sini if PLO satu ada pelajar yang mencapai satu empat. This is must be something serious happen on that particular PLO. So we need to understand apakah isu yang berlaku pada PLO satu. This is very urgent ataupun this is something that you should highlight ataupun indicate sewaktu melakukan semakan curriculum. We are not, we we are designing our curriculum by design. Kita tak design our curriculum by chance. Meaning that, kalau kita masih lagi buat semakan curriculum, we do all the total revamp without the data driven, sesuatu yang sangat merugikan Dr Nadia. So, it was very serious because of what we put so much effort on doing our semakan curriculum at least we address something that very important. And ini yang kita katakan kelestarian program akademik. Apa yang berlaku hari ini adalah bila kita buat semakan curriculum kita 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 rombak secara keseluruhannya dan ini yang saya katakan ianya sangat sangat meletihkan. Kepada warga-warga kita It must be a data driven We have a lot of data How can we use All this data Interpret the data And translate that data In the forms of Program academic Correct This is Cara kita melihat And all of this data Has been In the system mm -hmm. Jadi Dr. Nadia uh, Saya dah dapat data tersebut Apa saya nak buat Kan Apa saya nak buat Saya dah dapat data tersebut Apa saya nak buat Then start to recall All the kopa kopia apa segala dokumen recall balik and start to address what are the issue these are the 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 point has been taken according to area dalam kopa cuma saya keluarkan di dalam bentuk-bentuk ayat uh -huh. kalau kita lihat contohnya PLO 1 we look here huge gap di antara pelajar yang kurang cemerlang dengan pelajar yang tidak cemerlang eh sorry pelajar yang cemerlang dengan pelajar yang tidak cemerlang what's the issue we need to revisit our program blueprint so we need to revisit the changes from the from the cost level adakah changes ini melibatkan internal external ataupun relevant stakeholder even though if you want to extend kita boleh melihat juga kepada struktur program ekonomi kemungkinan besar ada kursus-kursus yang ditawarkan tidak sesuai pada PLO 1 betul kan jadi this ada the thing yang patutnya kita bincangkan dulu Dr Nadia kan jadi memahami kekuatan kelemahan dan juga peluang peluang penambahbaikan. Nah, jadi kalau kita tengok kalau kita buat uh, kalau kita buat uh, auditing dia ada apa? Dia ada commendation, dia ada affirmations, lagi satu apa? Uh, kita panggil dia lagi satu what we call is uh, uh, apa opportunity of improvement, lagi satu saya lupa dah. Yang ada empat secara keseluruhannya yang kita boleh lihat dan kita boleh tambah baik. Jadi You tengok pada PLO yang ketiga Kita lihat Nampak ada huge gap 2.75 dengan 3.67 What's happen? Apa yang berlaku di sini? Kemungkinan besar Kita kata okay, Graduate achievement Cost to program outcome Mungkin tak sesuai Ataupun maybe uh, The student performance Have certain issue uh, Mungkin kita boleh kaitkan Dengan formative assessment Summative assessment Right, Jadi this other thing yang kita boleh bincangkan. Uh, itu tak termasuk lagi kita bercerita tentang the variety of assessment tasks that cater the student diversity. Kan? The process that plays to deal with the suspect students with plagiarism. Adakah disebabkan berlakunya kegagalan ini ada berlakunya banyak uh, academic misconduct? Pada waktu itu. Ada apa apakah, apakah bentuk tugasan yang diberikan? Apakah bebanan yang diberikan oleh pelajar? Adakah persyarat-persyarat tidak menguasai teknik-teknik pentasiran tertentu? These are the things yang kita perlu lihat Pelot no. 6 contohnya eh, Kita boleh lihat the program module is up to date with the latest disciplinary, disciplinary knowledge Adakah content yang kita deliver kepada pelajar-pelajar kita itu adalah content-content yang terkini, yang semasa Jika tidak, apa yang kita nak buat? Right, jika betul bagaimana we want to make sure that it can be happen Kan? Dan ada juga certain-certain komen contoh macam PO8 itu kita katakan there are sufficient adequate room equipment and technology. Uh, yang ini kita dah pergi kepada area nombor tiga, student support and services. Kan? What are the resources available? Ini kita pergi melihat kepada uh, area nombor lima, resources. Jadi if we can, orang kata apa, boleh melihat semua perkara ini dengan teliti Dr. Nadia, um, saya yakin kita mampu menyelesaikan masalah lebih berfokus kan okay? uh, dan dan juga lebih spesifik dan program-program ini boleh dibangunkan dengan lebih sistematik we have all the process we have everything in place just a matter of a little bit of critical thinking uh, should be embedded ketika kita melihat penawaran program dan inilah kerja-kerja uh, yang perlu digalas oleh uh, program chair ataupun program owner dalam memastikan setiap program yang dibangunkan itu benar-benar memberikan impact kepada universiti kita UITM. Dr. Nadia. Dr. Syam kalau boleh saya uh, saya sampaikan pertanyaan-pertanyaan daripada ruangan uh, chat kita ya. ya. Ada yang bertanyakan kita ada tak template untuk PLO attainment evaluation ni? Um, sebenarnya sebenarnya um, kita tak perlukan template yang yang spesifik sebenarnya because of all of this data can be extracted daripada sistem SIM. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak melihat kepada performance program masing-masing, tuan-tuan dan puan-puan boleh mohon kepada AR ataupun timbalan dekan akademik, timbalan rektor akademik untuk extract the payload attainment mengikut kepada program tuan-tuan dan puan-puan. Based on that extraction, tuan-tuan dan puan-puan dah boleh buat notes lah dekat mana bahagian yang perlu dilihat sebenarnya. Alright, alright. Sebab uh, pada saya, um, my my area of concern is not towards on what is the best template that I can share with my with, with my warga. What is the best technique to report our CDSQI supaya ni lebih memberi kesan terhadap setiap program yang kita tawarkan. Betul, yeah. betul tu, Dr. Syam. Tapi Dr. Nadia, kita sediakan juga sebenarnya slide. Uh, <laughs> apa apa slide uh, PDF slide. kita betul PDF hari uh, ni boleh di, boleh, uh, boleh dimuat turun daripada uh, dari betul, ruangan betul. description uh, betul. di YouTube channel kita betul. boleh dimuat cuma uh, cumanya betul. kalau ingin menggunakan pakai di tempat lain perlu di attribute kepada ownernya Dr Shamsul Betul. Kan Dr. Syam? Okey. Sebab so, kita ada juga rakan-rakan daripada uh, IPT lain bersama-sama dengan kita. Terima kasih Betul banyak. Betul tadi saya ada nampak ada daripada Dr. USIM. Ya, yeah, daripada USIM Dr. Kamil. Rakan saya sebenarnya. Uh -huh. <laughs> Alright. Okay. Uh -huh. Dr. Syam, kalau kita boleh ambil satu lagi last uh, last question kot kan. We boleh? still have one more minute. Uh, ada tak siapa-siapa yang nak bertanyakan soalan? Sebelum kita tamatkan, alamak dah pukul 11 Dr. Syam. <laughs> <laughs> kita dah 30 minit. Ha, kita pun dah 30 minit sebenarnya. Tapi apa, -apa pun sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kita nak uh, sampaikan adalah dalam, dalam tempoh 30 minit ini betapa peri pentingnya untuk melihat keseluruhan aspek CQI CQI ini dengan data yang baik, dengan data yang tepat, dengan data yang sedia ada. Because without having that this data, sukar sebenarnya untuk melakukan pelaporan yang baik. Jadi all of this data is available just a matter of dekat mana kita nak dapatkan data-data tersebut. Itu yang sangat penting. Dan kita sangat beruntunglah Dr Nadia because of kita ada sistem CDSQI yang ada all of this data dan semua-semua data-data yes, ini telah pun uh, orang kata apa telah pun dipaparkan dalam satu dashboard right. dan right. kemudian kita ada pilot timer yang kita dah sediakan dalam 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 bentuk reporting. Just a matter of your creativity, your criticalness looking at how to address all of the, this. Data. The data is there. Um it's just uh, it's it's up to us to analyze the data. Yeah. Must be a data driven. Without data. Betul. Now so cuma, I think cuma that semua hanya berdasarkan emosi ah uh, dan rasa-rasa. <laughs> tak uh, bolehlah rasa lah. itu agak, uh, agak rasa itu justify lah kan. Betul. Uh, Jadi okey okay, Dr Syap. Yep. Yap. Hmm kita dah sepatutnya tamatkan sesi kita Betul? 30 minit ada yang kata alah kejapnya. Ah uh, tak apa. Nanti kita akan ada sesi yang akan datang dan jangan lupa isikan kehadiran dan berikan sedikit maklum balas berkenaan dengan topik-topik yang tuan-tuan dan puan-puan rasa kami perlu bincangkan di betul, ruangan betul. 30 minit webinar ini. Jadi betul. terima kasih kepada semua warga. Terima kasih, terima kasih kepada semua. Dr. Syamsul. Yep. Kita akan berjumpa lagi di webinar seterusnya. Terima kasih semua. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.